Jikalau anda tidak tahu, janganlah malu-malu. Marilah kita semua sekali popek-popek bersama Jun Lau. Selamat datang ke Popek Popek, rancangan pendidikan seksual untuk seluruh rakyat Malaysia. Saya hos anda Jun dan di sebelah saya, tetamu jemputan kami Encik Suda. Baiklah, panggilan hari ini datang daripada Siti Sarah. Hai Siti Sarah, apa soalannya? Hai, saya nak tanya, apa itu penyakit kelamin? Macam mana kita boleh dapat penyakit kelamin dan macam mana kita nak tahu kalau seseorang itu ada penyakit macam ni? Okey. Apa itu penyakit jangkitan kelamin? Penyakit jangkitan kelamin ni ialah sejenis penyakit yang berjangkit melalui hubungan intim. Ada banyak jenis penyakit kelamin. Antara mereka, AIDS, gonorrhea, chlamydia, hepatitis A, hepatitis B, herpes, jangkitan saluran kencing, jangkitan yeast, ketuat kelamin, kutu ari-ari, radang pelvik dan sifilis. Ada ramai yang berpendapat bahawa seseorang itu hanya boleh dijangkiti penyakit kelamin melalui hubungan seks tanpa pencegah seperti kondom. Tapi sebenarnya ini tidak tepat. Penyakit kelamin boleh berjangkit melalui pertukaran benda badan ataupun darah. Jadi sebagai contoh, kamu mungkin dijangkiti kalau kamu melakukan seks oral bila ada luka kecil dalam mulut atau pada alat kelamin. Pengguna dadah yang berkongsi jarum mungkin dijangkiti melalui darah. Ada juga penyakit kelamin seperti herpes dan ketuat kelamin yang berjangkit melalui sentuhan. Contohnya melalui ciuman atau cuma sentuhan kulit. Jadi macam mana kita nak tahu sama ada seseorang itu ada penyakit jangkitan kelamin atau tidak? Selamat datang kepada Siapa Ada Penyakit Jangkitan Kelamin. Kuis kelamin di mana pilihan yang salah akan membawa pada. Soalan pertama untuk RM3,000. Sila pilih siapa ada jangkitan kelamin. Pilih baik-baik dan option-optionnya adalah Dola, Mr. Businessman. Option kedua, Sammy, orang kuat minum. Option ketiga, Christina, perempuan murahan. Dan option terakhir, Siti, suri rumah. Sila pilih siapa ada jangkitan kelamin. Kami pilih option 2 atau 3. Adakah itu jawapanmu tamat anda? Ya. Macam mana anda begitu sure? Mesti dialah. Muka tak mandi, selekeh. Mesti suka buat seks dengan banyak orang. Jawapannya adalah jawapan yang salah. Tiada wang untuk kamu. Anda pulang dengan risiko mendapati jangkitan penyakit kelamin. Jangan lupa adik-adik, dengan melihat saja anda tidak mungkin tahu sama ada seseorang itu telah dijangkit penyakit kelamin. Saya hos anda Jangan Main Hasan. Jumpa lagi minggu depan di rancangan Siapa Ada Penyakit Kelamin. Kalau kamu bernasib baik, mungkin ada simptom seperti rasa sakit masa kencing dan masa buat seks. Tapi kebiasaannya memang tak ada simptom. Ada banyak kes di mana seseorang tu tak tahu pun yang dia ada penyakit kelamin. Jadi secara tak sengaja, pasangan dia pun kena. Cara yang paling selamat adalah untuk mengelakkan aktiviti seks berisiko. Penggunaan kondom yang betul juga boleh mengelakkan risiko jangkitan. Mencegah lebih baik daripada mengubati. Betul tu Encik Suda. Tapi jangan takut atau malu nak jumpa doktor kalau kamu rasa kamu ada risiko jangkitan. Atau kalau kamu pernah melakukan aktiviti seks tanpa pencegah. Sebab banyak penyakit kelamin ni boleh dirawat dengan antibiotik. Kalau dibiarkan tak rawat, lagi teruk. Kamu mungkin mandul. Atau dalam kes yang teruk, contohnya kalau kamu ada HIV, boleh hilang nyawa tau. Merawat lebih baik daripada mati. Betul juga tu Encik Suda. Itu saja untuk minggu ini. Sayangi diri dan jumpa lagi minggu depan.